Mesyuarat Majlis Tindakan Ekonomi Setuju menilai semula dasar-dasar yang melibatkan sumber manusia di semua kementerian bagi menangani cabaran pasaran buruh. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, langkah dibuat ketika negara menghadapi cabaran dalam mencipta peluang pekerjaan berkemahiran tinggi. Rizab Antarabangsa Bank Negara Malaysia naik kepada $110.9 bilion Amerika setakat 15 Ogos 2022. Jumlah ini meningkat sebanyak $1.7 bilion berbanding $109.2 bilion pada 29 Julai lalu. Kadar baharu minyak masak bersubsidi bagi kegunaan domestik akan diperincikan KPDN HEP dalam mesyuarat kabinet akan datang. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.